Okey, nama saya Izwan Naim. Naim je. Saya baru saya daripada Ceras baru lah. Ceras baru. Ampang. Alright. Tempat pasang ni tepi tak berapa jauh lah, tapi enjin memang smooth sikit lah berbanding sebelum ni. Sebab ni kereta memang dah lama. Ni first time dia letak barang benda ni. Okey. Biasa lah, sepi biasa. Alright. Tapi bila dah pakai benda ni, saya rasa agak smooth sedikit lah. Nanti bila Naim Sangat lah, 100% lah, sebab harga dia memang murah. Semua orang pun mampu saya rasa. okey. Tak perlu top overhaul beribu-ribu. Ini berapa ratus saya rasa boleh. Boleh sebab sangat puas hati lah. Saya sangat bagi 5 star lah untuk barang benda ni. Okey, last. Stop, karbon, terbaik.